dipersilakan untuk kategori seterusnya, mempersilakan iaitu Wati Sadili, Roshamno dan juga Fauziah Latif. Assalamualaikum. Salam sejahtera, apa khabar semua? Baik ya, tak ada yang jahat ya. Saya ini berbangga bersama dengan dua isteri saya. Seorang sopan, seorang seksi. Jap. Saya apa? Nak betulkan, ikut watak. Watak dalam drama terbaru kami, Gelora di Sesara 2. Yeah. Tapi saya marah dengan orang belakang. Dia kata, abang keluar ni bang, kita dah overrun bang. Abang cepat sikit, yang depan tadi Chef Wan cakap banyak. Itu cakap banyak. Kan? Udahlah bang, saya pun tak sempat ni nak sebut nama Farli semua, tak sempat. Saya pun ni yang sponsor saya baju ni, Mastercard dengan Ceruti pun tak sempat saya nak sebut. Itulah, saya pun tak sempat, Liza sponsor saya pada malam ni. Tak apa. Okey, kita jangan buang masa, mari kita lihat. Calon-calon bagi pelakon TV lelaki popular adalah... Pelakon TV lelaki popular, Aaron Aziz. Hati saya ini diluahkan. Fahrin Ahmad. Inilah. Saya minta tolong malam ni aja. Betul, terutulah. Fizz Fairuz. Nanti aku bijak. Fizzo Omar. Sekarang ni, money is everything. Dan Remy Ishak. Okey. Abang, bacakan bang. Pemenang bagi kategori pelakon TV lelaki popular Anugerah Bintang Popular Berita Harian 2009, Shahrukh Khan. Remy Ishak. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Berita Harian, kepada rakan-rakan media. Terima kasih kepada mak dan ayah saya. Dan terima kasih kepada orang-orang yang mengundi saya, penyokong-penyokong saya. Okey, kalau tanpa undian saya tak mungkin tanpa undian awak. Abang dah biasa. Bang, saya dah gugup. Okey. Abang pegang belakang. Okey. Tanpa undian kalian semua, tak mungkin saya berada di sini. Terima kasih banyak-banyak. Baiklah, bagi calon-calon pelakon TV wanita popular, pula adalah... Pelakon TV wanita popular, Fasha Sanda. Nor Kiria. Aku tak ingin kau sebab kau tu penipu. Eh, kau jaga sikit. Abang boleh Rosita tak? Rosita Cik Wan. Aku ikut dekat mak. Mana saya tak hidup hati dia. Anak-anak ikut saya. Mak saya meninggal. Shah Al-Yahya. Kanser. Dan Diz Zakia. I'm not gonna touch you. Pemenangnya adalah Tizakia. Thank you.
nak menang. So tak ada speech. Tapi thank you to everyone yang telah motivate this. And my parents, my friends, the crew, the directors I've been working with. And and of course my fan club, my fans. Thank you. Okay. Terima kasih. Faham tak maksud dia? Kawan-kawan, director, director, pembina-pembina, dia ucapkan terima kasih. Betul, terima kasih, Abang Rosham. Terima kasih.